Jadi untuk kali ini kita telah membuat keputusan dan memilih calon-calon ini untuk mewakili DAP dan Pakatan Harapan di Negeri Perak. Dengan segala hormatnya dan sukacitanya, saya ingin mengumumkan satu persatu calon-calon DAP. Yang pertamanya bermula daripada utara sampai ke selatan. Relax dulu. Yang Teluk Intan cakap jom tu nanti. Saya bermula daripada utara Perak sampai ke tengah Perak, sampailah ke selatan. Itu sekejap. Sabar sikit. Yang pertamanya N17 pokok asam. Calon kita Pemimpin Kehormatan Pokok Asam Chong Sien Chi, Saudara Ong Seng Guan. Wang Seng Yen Tongzi, berumur 46 tahun, kelulusan daripada Universiti Melaya, AJK DAP Negeri Perak.
N26 Tebing Tinggi. Seorang pakar undang-undang berumur 63 tahun. Pakar perlembagaan Dr. Abdul Aziz bin Bari. Calon baru kita, seorang muka baru berumur 33 tahun, lulusan daripada Universiti Tunku Abdul Rahman, saudara Goh Siwa. Penyandang kita, saudara Ong Bun Piao. Kita menawarkan seorang muka baru, seorang gadis muda, seorang lulusan paman, seorang perempuan yang akan berkahwin tak lama lagi. Jelapang, kau tahu kan? Penyandang kita, saudara Cepo Hien. Thank you.
Lulusan daripada Universiti Melaya, berumur 31 tahun.
Ring Veteran kita, Saudara Siva Nelson. Ini adalah semua kerusi-kerusi penyandang kita, 18 kerusi penyandang kita di negeri Perak. Kesepakwe dosa, pemasih anda cakap Hanweda sepaka comisi. Namun begitu dalam PIU ke-15 ini, di atas konsensus bersama dengan pimpinan tertinggi Pakatan Harapan, DAP Perak telah diperuntukkan satu kerusi tambahan. Kerusi yang sudah 14 kali ulang kali banyak exercise. Sebelum saya mengumumkan calon-calon di peringkat parlimen, biar saya nyatakan sedikit statistik untuk rakan-rakan media. Daripada 19 calon kita, 8 daripada 19 berumur di bawah 40 tahun. 42% calon-calon kita adalah calon di bawah umur 80 lah. Bawah 40 ada 8 orang daripada 19, 42%. Maksudnya DAP memberikan peluang dan kita mahu mengetengahkan pemimpin muda kita. Oleh sekawai hausinya yang patwai Hanciu kau sesak soyan Cai sesak ima sih yang hausinya
是年輕的候選人，證明我們行動黨非常之俾機會年輕的領袖、年輕的面孔。Kita juga mengamalkan dasar yang inklusif dan memberikan peluang kepada calon-calon wanita. 5 daripada 19 calon kita adalah calon wanita. Saya mohon 5 calon wanita untuk tampil ke hadapan. DAP adalah sebuah parti yang amat mementingkan pimpinan daripada wanita. 5 calon kita calon wanita. Terima kasih. Okay, boleh kembali ke tempat masing-masing terlebih dahulu. Maka dengan ini, dengan segala hormatnya, saya nak mengumumkan calon-calon di peringkat parlimen pula. Buat sekian lama, kita tidak bertanding di kawasan yang berlawan dengan UMNO. Kali ini DAP akan bertanding di satu kerusi yang akan bertanding melawan calon UMNO, Pariman Great P54. Saya persilakan apa itu? Kemudian awak tidak dulu. Awak senyap dulu, tidak dulu. Belum sampai awak lagi. Saya pun tak tahu ada nama pun ada. P54 Grey, saudara abang kami di Bing Mamat Game.
Thank you.
8 kerusi parlimen, 19 kerusi Dewan Undangan Negeri. Pak Kuo Seciu Zhu, Oman Sing Tung Tang, Siwang Leman Da Hong Xuanen, Ching Kuo Yen Dali Zhu Zhu Hong Bao! Kita! Kita! Yeah.